Alhamdulillah segala puja bagi Allah Untuk hari yang seterusnya Minggu yang ini Yang kita dapat bersama lagi untuk Kuliah subuh Dan tajuk yang saya pilih untuk hari ini Al-Mubadarah Ilal a'mali salihah Bersegera untuk melakukan amalan salih Kita dihidupkan Kita diciptakan oleh Allah untuk beribadat kepadanya untuk amalan salih bekal yang kita akan bawa di akhirat nanti Amalan soalan ni tak boleh kita nak tangguh-tangguh Nak tunggu esok lusa Sebab kita tak tahu bila kita akan Pergi untuk selama-lamanya Tak ada seorang pun tahu Bila dia mati dan di mana dia akan mati Wa ma tadri nafsum ma da taksibu Allah Ta'ala menyatakan dalam ayat di akhir suratul Luqman Seseorang itu tidak tahu apa yang dia akan usahakan esok Gapa dia kita nak buat esok lusa Hari yang berikutnya kita tak tak tahu Manusia hanya merancang dan mengatur apa nak buat Tapi mereka tak tahu apa yang mereka nak buat Wa ma tadri nafsum bi ayi ardin tamut kita tahu di bumi mana dia akan mati. Yang pentingnya kita tahu kita akan mati. Kita tak tahu di mana kita mati, bila kita mati, macam mana cara kematian kita, ya mustahak kita sentiasa dalam keadaan standby bersedia untuk menghadapi saat berpisahnya roh daripada jasad. Imam Muslim meriwayatkan dalam sahihnya dalam kitab sahihnya hadis yang sanadnya sampai kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabiu dinahu bi'arad min ad-dunya bersegeralah kamu melakukan amalan yakni amalan yang saleh kerana akan munculnya fitanan bermacam fitnah akan berlakunya bermacam ujian dalam kehidupan kita dan kita tak mampu nak hadapi semua ujian-ujian ini fitnah ini kecuali adanya amalan yang saleh apa contoh fitnah kita akan tengok nanti Maka fitnah itu berlaku seumpama Nabi membuat perbandingan Kaki ta'il laylin muzlim Dengan malam yang gelap gelita Malam yang gelap Bila tak ada cahaya Mata kita yang Yang boleh melihat dengan baik pun Tak akan dapat melihat apa-apa Dalam keadaan yang gelap kita seperti orang yang buta bila berada di tempat yang gelap sebab mata manusia tidak boleh melihat sesuatu tanpa ada cahaya. Akan berlaku fitnah seperti kepingan malam yang gelap. Kita kata tak sah kalau di luar rumah, dalam rumah sendiri pun kalau bilik kita tu gelap, kita nak berjalan pun kita terpaksa meraba-raba takut terlanggar tiang ke dinding ke. Itu dalam rumah. Apatah lagi kalau di di luar rumah yang bahayanya lebih banyak di mana yusbihur rajul mukminan berpagi-pagilah atau di waktu pagi itu seorang lelaki itu beriman masih mukmin tiba-tiba yumsy kafiran di waktu petangnya dia menjadi kafir mudah dia menukar ganti agamanya ataupun di waktu petangnya dia masih beriman wa yusbih dan pagi esoknya kafiran dia menjadi kafir. Kenapa pula jadi begitu? Ya bi'udinahu kerana dia telah menjual agamanya bi'aradim minad dunia kerana harta benda dunia. Di antara fitnah yang berlaku, manusia sanggup ketepikan agama kerana mendahulukan dunia yang dikira kalau ikut agama, dia kata tersekat. Nafsunya yang nak gotu nak not... kecek mudah nak go tu tak boleh, nak benda tu tak boleh, benda ni tak boleh. Akhirnya ditinggalkan agama. Sama ada tinggal daripada beraman ataupun melanggar sebahagian perkara-perkara yang mereka dilanggar melakukannya. Kerana lebih mengutamakan kepentingan nafsu dan juga kemahuan mengejar dunia. Dalam riwayat lain Ibnu Majah membawakan suatu riwayat hadis yang sanaknya sampai kepada sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ya ayyuhan nas wahai manusia tubu ila Allah qabla an tamutu bertaubatlah kamu kepada Allah sebelum kamu semua ialah bila dah mati nak bertaubat macam mana kita hanya mengharapkan doa keampunan dan rahmat oleh orang yang masih hidup kalau kita dah mati orang mati itu sendiri tak boleh berdoa dah bahkan orang mati ni dia nak bawa diri sendiri ke kubur tak boleh mana ada orang mati berjalan sendiri orang yang hidup yang bawa dia untuk dikebumikan bertaubatlah sebelum kamu mati wa badiru bil a'malis salihah dan adanya anjuran Uh, gesaan daripada Nabi supaya badiru bersegeralah. Badiru maknanya sari'u. Cepat-cepatlah. Hmm? Bersegeralah. <coughs> Dengan melakukan amalan-amalan yang yang salih. Hmm? Ataupun sabiku. Sabiku ni berlumba-lumba lah. Badiru bersegeralah. Sari'u bercepat-cepatlah. Hmm? dan uslub yang sama gaya bahasa sama kita boleh dapati dalam Quran pun disebut juga antaranya wasari'u ila magfiratin mir rabbikum dan bercepat-cepatlah kamu untuk mendapatkan keampunan daripada Tuhan kamu wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin dan juga untuk mendapatkan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi disediakan untuk orang-orang yang bertakwa ataupun dalam ayat lain sabiqu ila mir rabbikum Berlumba-lumbalah kamu untuk mendapatkan keampunan daripada Tuhanmu. Wa jannatin 'arduha Ardis sama'i wal ardhi uiddat lillazina amanu. Uiddat lillazina amanu billahi wa rusulihi. Juga untuk kamu mendapatkan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. Allah Taala sediakan semua itu untuk orang-orang yang beriman dengan Allah dan rasul-rasulnya. Ada di perkataan Sabiku berlumba-lumba Sering bercepat-cepat Badir bersegera Mana kita tak boleh nak Tangguh-tangguh Dia puangan kita ni kita suka Kelantan kata ke apa Buat kerja uh, Selebele Orang oh, luar tak faham Apa selebele Kita buat cincai-cincai Buat main-main Buat tidak sungguh-sungguh Buat Apa dia Tidak sepenuh hati lah buat sekadar sekadar ambil syarat untuk buat dia tak boleh agama ni dia kena buat sungguh-sungguh sebab Quran itu sesuatu yang diturunkan secara serius innahu laqaulun faslun wa ma huwa hazl sesungguhnya Quran itu adalah kata-kata yang memisahkan antara yang benar dengan yang salah dengan Quran kita boleh tahu apa yang betul apa yang salah dan ia bukanlah sesuatu yang bil hazli untuk sekadar main-main sekos bukan begitu sebab tu dalam soal kita hidup ni kita kena betul-betul ada wawasan, ada target kita hidup untuk apa, gapo kita nak buat, kita sedar matlamat kewujudan kita. Kita sedar keberadaan kita di atas muka bumi atas suatu tujuan yang besar untuk melaksanakan ubudiah kita, pengabdian diri kita kepada Allah di samping kita sedar tanggungjawab kita dan kita kena dakwah untuk sedarkan orang lain bahawa mereka juga adalah makhluk seperti kita yang Allah Ta'ala ciptakan kita semua ni adalah tidak lain dan tidak bukan Liyabuduni kata Allah untuk mereka itu beribadat kepada ku wa khalaqtul jinna wal insa illa li'abudun tidaklah aku ciptakan manusia dan jin melainkan supaya mereka itu beribadat kepada ku yaitu mematuhi segala perintahku. Adapun Allah Taala itu ma uridu minhum aku tidak mahu daripada kamu sebarang rezeki. Apa yang penting kita ikut perintah Allah itu ibadat. Allah Taala tidak berhajat kita beri rezeki kepadanya sebab rezeki dia yang beri kepada kita. Wa ma uridu an yut'imun dan aku tidak mahu mereka memberi makan kepadaku kerana Allah Taala tidak berhajat kepada makan dan minum. Maka minum itu adalah sifat Makhluk sifat kita sebagai manusia Bersegeralah Melakukan amanah salih Qabla an ghalu Qabla antush ghalu Wasilu Alladhi bainakum wa bayna rabbikum Bikasrati zikrikum lahu Wa kasrati salakah Fis sirri wal alaniyah Turzaku wa tunsaru Wa tujbaru Ini hadis riwayat Ibn Majah Bersegera melakukan amanah salih Sebelum kamu disibukkan dengan urusan yang lain Betul Kadang-kadang kita menangguh-nangguh Bila kita dah sibuk Oh maaf lah ustaz Saya tak Tak dan ha, Tak dan Tak sempat oh, Kalau kita kata tak dan Nak pergi masjid Apa sibuk Sibuk masa sibuk lah Tapi masa tak sibuk Kita cari perkara yang Menyebabkan kita ni nampak macam Sibuk Maka jadilah kita orang yang menyibuk-nyibuk yang kita tak perlu buat perkara yang sepatutnya kita tak perlu buat. Kita tak sibuk tapi kita cari urusan supaya kita nampak sibuk. Sebenarnya ada masa yang disebut dipanggil waktu yang Nabi kata waktu apa dia? Rebutlah waktu lapang kamu sebelum waktu sibuk. Kan ada, ada hadis yang lain tu wayal hakim irtanim khamsan qabla khamsin. Sebutlah lima perkara sebelum tan lima perkara. Sebab semua manusia akan melalui 10 perkara ni. Rebut apa dia sihatakum uh, qabla sakumikum masa sihat sebelum sakit sebab ada masa sihat ada masa sakit masa sihat kita mengsia-siakan waktu sihat kita tiba sakit kita berangan-angan kalau aku sihat aku akan jadi orang yang rajin beraman tapi bila dah sihat kita lupa pada janji kita masa kita sakit rebutlah masa rinakum qabla faqrikum masa kaya kamu sebelum masa miskin kamu ada kata, ada kala kita diuji dengan kekayaan, ada kalanya kita diuji dengan kekurangan harta benda. Kita tak rasa kekayaan itu ujian, kecuali bila kita susah dan kekurangan harta. Lalu kita bercita-cita, jika aku jadi orang kaya, aku akan bersedekah. Tetapi apabila kita diberi ruang nikmat, mungkin tak banyak mana pun, kita lupa bahawa kita telah berjanji untuk bersedekah ini seperti orang munafik la in atana min fadlihi la'na nasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin kata mereka jika Allah taala beri rezeki kepada kami nescaya kami akan bersedekah dan kami akan termasuk orang-orang yang soleh falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw tetapi apabila Allah Ta'ala berikan rezeki kepada mereka, tiba-tiba mereka menjadi orang yang bakhil. Jadi lupa dah janji untuk melakukan amanah salih dalam bentuk sedekah. Hmm? Kerana kerana terlalu fikir soal dunia. Ah, Tertunaikalah salat kamu. Hmm? Ah, wa sallu wa solat kamu iaitu solat ni antara kamu dengan tuhanmu dengan membanyakkan mengingatinya sebab kita diperintahkan untuk solat tujuan utamanya untuk lidzikrillah untuk ingat kepada Allah sebagaimana Allah taala perintahkan solat kepada Nabi Musa wa aqimis salata dan dirikanlah solat untuk kamu ingat kepada-Ku Ingat kepada Allah bukan dalam solat sahaja. Kita sepatutnya berusaha untuk membanyakkan zikir, ingat kepada Allah. Sama ada dalam solat ataupun di luar solat atau di mana-mana saja kita berada. Sebab itu kita dianjurkan membanyakkan doa. Keluar rumah ada doa yang kita baca, naik kenderaan ada doa. Kita nak bermusafir ada doa ni. Kita nak makan pun ada doa ni. Kita nak masuk, masjid pun ada. Cuma sama ada kita tahu, kita tak tahu. Sama ada kita ingat untuk dibaca atau tak ingat. Semua doa-doa tu atas tujuan untuk zikir. Untuk kita ingat kepada Allah dengan cara tu. Kemudian nasihat Nabi yang lain ialah amanah salah itu dengan membanyakkan sedekah. Wa kathratis sedekah. Membanyakkan sedekah. Bukan setakat sedekah. Membanyakkan sedekah. Banyak ni ada dua maksud Ataupun sedekah tu dengan jumlah yang lebih besar Mungkin orang yang hartanya tak banyak Dia kata dia boleh bersedekah sikit Tak apa dah sikit Tapi untuk esok lusa sedekah lagi Kerana amalan yang Allah Ta'ala suka Kata Nabi adalah amalan soleh Yang dilakukan secara berturasan Walaupun sikit Dia tak putus Ahabul a'mal ilallah adwamuha wa inqallah Amalan yang Allah Ta'ala paling sukai Amalan yang dilakukan Sesentiasa sentiasa ha? kata buat Buat seumur-seumur so so Hari ini buat, esok buat pula Sikit pun tak apa, tapi seumur-seumur so so ha? Yang tak tak yang tak disukai Kita buat banyak sekali pun Lepas tu lama kita tinggal ya, Masa kita rajin, hari ini kita baca lah Satu juzuk, dua juzuk Quran Masa malah, dua tiga minggu tak buka Quran Kita baca sikit-sikit Tapi, ya, kena baca Every day lah, kulla Bahasa Inggeris, bahasa Arab. Baca tiada hari. Hari ini baca, esok baca. Maknanya kita kena istiqamah dalam beramal ibadat. Tak boleh buat bermusim. Masalah kita ni, bila sebut beramal salih ni, kita banyak fokus kepada bulan Ramadan. Bila sebut Ramadan, bersungguh dengan Qiyamul Lail, dengan Quran apa. Ha? Ha. Sebenarnya ibadat ni tak tak kira Ramadan. Cuba Ramadan tu sebab atas kelebihan dia bulan yang berkat. Hmm? Ha. Jadi riwayat-riwayat hadis sebegini mengandungi pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada semua ha, umat Islam yang mukallaf. Mukallaf ni yang sudah akil balik yang sempurna akal dan sudah cukup umurnya ataupun sudah dewasa supaya bersegera melakukan amalan-amalan salih. Cepat-cepat melakukan amalan salih. Ha? Paling mudah pun kita tengok kita muhasabah baliklah salat lima waktu kita. Salat kita. Ha? Kalau biasa salat kita ni tak tak diberi perhatian. Kadang-kadang dah masuk waktu, oh tak apa Zahur ni lambat lagi, asa ada lagi, sempat lagi. Sepatutnya kita dah standby beberapa minit sebelum masuk waktu untuk membolehkan kita sempat salat berjemaah. Dan sebaiknya sempat takbiratul ihram dengan imam. Kita tak jadi makmum masbuk. Sebaiknya jadi makmum muafiq. Itu lebih baik. Itu lebih lebih baik. Kalau kita boleh usahakan. Ha? ha? kalau kita ada urusan apa-apa di luar, pastikan kita boleh singgah di mana-mana untuk salat berjemaah di masjid. Ha? ha? Alhamdulillah di tempat kita, mana-mana tempat kita pergi, jalan sekejap depan tu ada masjid. Sana ada masjid. Ha? Sama ada kita nak singgah atau tak nak singgah ha kita nak atau tak nak tu yang ha? kalau kita nak kita singgah kalau tak nak kita kata tak apalah selesaikan urusan kita solat lepas ni itu yang masalah kita telah mengutamakan urusan kita ha sehingga ia didahulukan berbanding dengan urusan Allah taala yang lebih besar iaitu solat lima waktu hmm? itu kita setiap manusia ni kalau nak tahu dia punya apa dia ha, ha? apa KPI Key Performance Index ha. KPI ha. kita nak tahu KPI seseorang tu kena tengok solat dia ha. tu nombor satu ha. nombor wahid nombor one nombor satu kena tengok solat kalau dia jaga solat Okey-okey dia tu ha. macam mana solat dia itu itu masuk nombor dua tapi yang pentingnya kena jaga solat kesungguhan dia menjaga Salat lima waktu Kena cukup lima waktu <coughs> Kerana amalan pertama yang akan dihisap di hari kiamat Apa dia? Salat Kita mungkin semua dah tahu dah Inna awal ma yuhasabu bihi min amalihi yawmal qiyamah As-salatu Sesungguhnya amalan pertama yang Nabi kata akan dihisap Ke atas seorang hamba di hari kiamat adalah Salat Salatnya jika baik solat dia, elok solat dia sempurna. Amalan yang lain juga insya-Allah akan jadi baik. Tapi kalau solatnya tidak baik, itu satu petanda yang tidak baik. Amalan lain akan jadi pincang dan banyak kekurangannya. Itu atas kesungguhan kita. Kalau kita ada kesedaran kita akan ambil perhatian. Sebab itu pesanan Nabi kepada kita untuk kita menjaga salat <tuh> apabila lemah pegangan agama sampai kepada peringkat bila seseorang itu diuji dengan pelbagai ujian mereka sanggup menjual agama kerana mencari dunia yang hina dan rendah nilainya oh, tu sampai kepada mereka sanggup jual agama jual agama ni maksudnya sanggup tukar ganti Uh, ...pegangan hidup kerana lebih mengutamakan dunia. Uh. Kita pernah baca kes-kes di mana ada... ...yang pernah dilaporkan ada... ...pekerja-pekerja uh, uh, perempuan di tengah-tengah bandar besar... ...yang dikatakan syarat nak kerja situ... ...majikan dia letak, kamu tak boleh pakai tudung. So dia fikir macam mana dia nak buat. Sama ada dia tak boleh teruskan kerja di situ dan keadaan dia tidak menutup aurat ataupun dia kena tunggu cari kerja tempat lain. Yang lebih baik adalah dia cari kerja tempat lain. Kalau awal-awal lagi majikan dia letak syarat bekerja di sini tak boleh pakai macam ni. Sedangkan itu adalah tuntutan bagi seorang wanita muslimah yang beriman dia kena berhijab. Ha. Atau mungkin ada setengah majikan letak syarat Waktu hari jumaat pun tak boleh Keluar untuk pergi solat jumaat Jadi menyebabkan pekerja itu tak Dia pun fikir macam mana Adakah dia nak terus bekerja di sini Maka dia kena buat pertimbangan dengan dengan bijak ha. Jangan sapa kerana mengutamakan urusan dunia Sehingga perintah agama diketepikan ha. Soal rezeki itu kita kena lebih yakin dengan Allah bila Allah Ta'ala uji kita dengan satu ujian Mungkin itu satu cara dia nak beri apa yang lebih baik kepada kita lepas tu Mungkin depan kita, kita kata okey dah baik dah Tapi dengan sebab ujian ni kita diberi sesuatu yang jauh lebih lebih baik keperluan kepada bertaubat sebab dalam um hadis riwayat ibnu majah daripada Jabir tadi ya ayuhan nas tubu ila Allah antara amalan soleh yang perlu disegerakan ialah bertaubat kepada Allah siapa di antara kita yang berani mengaku dia tak pernah buat dosa dan salah dan silap tak pernah buat kesalahan rasanya tak ada siapa yang berani nak mengaku begitu semuanya mengatakan ya saya pernah buat Dosa pernah buat kesalahan sama ada yang disedari ataupun yang kita tidak sedar, sama ada yang kecil yang besar sikit banyak semua manusia pernah buat salah dan silap sama ada dosa itu antara dia dengan Allah ataupun dengan sesama manusia apa yang penting bila seseorang itu sedar dia buat salah dia mesti bertaubat segera. Taubat segera. Innamat taubatu 'ala Allah lil ladzina ya'maluna as-su'a bi jahalah thumma yatubuna min qarib. Bahwasanya taubat itu dikira di sisi Allah sebagai taubat Allah Taala terima taubat hamba-Nya bagi orang yang melakukan as-su' sesuatu yang buruk yang jahat dalam keadaan jahil. Ulama tafsir sebut ayat ni jahil ni bukan mana dia tak tahu benda tu dosa. Jahil ni dengan maksud dia tak tak tahu akibat daripada perbuatan dosa. Walaupun dia tahu benda tu dosa, setiap yang melakukan dosa dikira jahil dengan akibat daripada dosa. Akibat yang dia akan tanggung di di akhirat. Dia punya balasan di sana tak ada siapa yang tahu dia punya tahapnya, kadarnya. Kemudian dia bertaubat dalam tempoh yang dekat. Ya tubuh na min qarib dekat selepas dia buat salah silap dia tak boleh tangguh tak apalah tunggu minggu depan lah. tunggu tahun depan lah nak bertaubat tunggulah nanti saya pergi ke Mekah buat umrah saya bertaubat kat kat Masjidil Haram adakah kita tahu bahawa kita sempat bertaubat sebelum sebelum itulah kalau ada orang nak bertaubat dia kata saya nak bertaubat di Mekah sebab itu tanah suci Adakah kita tahu bahawa kita sempat bertaubat sebelum kita ke Mekah? Maka kita kena segerakan bertaubat kepada Allah. Kita mengakui kesalahan salah silap yang kita lakukan. Kita ambil waktu-waktu yang mustajab doa waktu 1/3 akhir malam, waktu antara azan dengan iqamah. Azan iqamah ni kalau lama biasanya kalau subuh antara azan iqamah 20 minit, waktu lain mungkin tak lama 10 minit ke. Waktu antara azan iqamah kita gunakan untuk membanyakkan doa antaranya doa istighfar doa taubat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin ataupun sayyidul istighfar Allahumma antarbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala, ala ahdika wa ahdika tu sampailah ke akhirnya apa yang penting taubat kita mesti memenuhi syarat-syaratnya bertaubat dengan ada rasa rasa an-nadam atau rasa menyesal. Jika seseorang itu tidak bersungguh-sungguh, mungkin lepas ini dia akan kembali melakukan dosa yang lain ataupun dia tidak takut untuk melakukan dosa. Jadi kita kena ada rasa takut Takut kalau dosa kita tidak diampunkan. Tetapi kita menaruh harapan yang tinggi, Allah Ta'ala akan ampunkan dosa kita. Sebab itu janji dia. Janji Allah Apa dia? Uh, Kulia'i badiyallazina asrafu ala anfusihim Katakanlah wahai hamba-hamba ku Yang telah keterlaluan kepada dirinya Keterlaluan Ini banyak sangat dosa dia buat uh, Oklah kata do'a lalui uh, uh, Setiap hari hidup dengan Melakukan dosa Berguluman Dan terlibat dengan dosa La taqnatu min rahmatillah Jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah Walaupun orang tu fikir banyak dosa dia buat tu Tapi jangan sekali-kali dia putus asa Putus harapan dengan rahmat Allah Rahmat Allah Ta'ala sangat luas Sebanyak mana dosa manusia Allah Ta'ala baginya sangat mudah untuk dia mengampunkan Kalau dia kehendaki Inna Allah yagfir jami'an Sesungguhnya Allah Ta'ala mengampunkan dosa semuanya Ayat ni ni bila turun ayat ni dalam surah Az-Zumar bila turun sahabat Nabi Antara orang yang paling happy gembira. Sebab ayat itu memberikan suatu harapan yang sangat besar. Ada di antara sahabat-sahabat Nabi yang zaman jahiliah ni mereka banyak buat dosa. Adalah kesalahan-kesalahan tertentu apabila Allah Taala sebut innallaha yaghfiruz-zunuba jami'an sesungguhnya Allah Taala ampunkan dosa semuanya. Maka ia menjadikan satu sinar kegembiraan yang sangat sangat terang. Rasa sangat gembira apabila dosa diampunkan bermakna tidak lagi la yu'akhidhuhum alaih tidak lagi mereka dihukum atas atas dosa yang dilakukan. Dan kena ada rasa takut kalau mungkin lepas ni kita terjatuh lagi dalam dosa tak apa kalau terlibat lagi dosa kita terus istighfar bertaubat dia perlu sentiasa berulang cuma kena ada usaha mujahadah sungguh-sungguh untuk tidak berada pada situasi yang mendedahkan kita kepada dosa mungkin kita rasa kalau kita banyak lepak-lepak kedai kopi sema-sembang mungkin kita banyak terlibat dengan dosa mengumpat Ha, so kita kena mengelak Jangan rajin duduk Situlah sebab tahu dah Bila duduk lama-lama buah gapo, Sembang-sembang Apa sekarang ni membawang ha, hmm. lah, membawang ke mengkunyit ke Menghalia ke apa tu? Kerja yang sia-sia tu dia boleh mendedahkan kita kepada Dosa khususnya dosa lidah hmm. Dan mungkin juga dosa Mata Sebab bila kita duduk tepi-tepi jalan Duduk kedai-kedai kopi kita tengok orang keluar masuk Maka kita terdedah pada dosa penglihatan <coughs> <coughs> Jadi amanah salih yang paling, paling dahulu di, Diberi perhatian adalah eh, Bertaubat eh, Daripada segala dosa dan kejahatan eh. Eh, sebenarnya benda itu berlaku pada tubuh badan kita Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Ya Allah, aku berlindung daripada kejahatan diriku sebab sifat jahat tu ada dalam diri kita. Wa a'udzu bika min syarri lisani. Aku berlindung daripada kejahatan lidahku. Kejahatan yang menyebabkan kita buat dosa dengan sebab lidah. Wa a'udzu bika min syarri apa dia? Ha? daripada kejahatan uh, lidah. Ha? Daripada kejahatan anggota badan yang lain lah. Ha? Tangan, kaki, mata, telinga dan sebagainya. Hmm? Al-Imam At-Tirmizi meriwayatkan sebuah hadis daripada Abi Bakrah, hmm? anna rajulan qala ya Rasulullah ayyun nasi khairun? Ada seorang lelaki bertanya ya Rasulullah, siapakah manusia yang lebih baik ataupun yang paling baik? Manusia yang paling baik adalah Nabi jawab, "Man tala umuruhu wa hasuna amaluhu." Sesiapa yang panjang umurnya dan baik amalannya. Sesiapa yang panjang umurnya dan baik amalannya kalau Allah Taala bagi umur kita panjang alhamdulillah dia satu nikmat kita boleh guna masa hidup kita ataupun jangka hayat kita yang panjang ni untuk kita beramal soleh orang yang panjang umur dan diisi dengan amalan-amalan yang yang baik yang ruginya panjang umur tapi uh, itulah tidak terisi dengan amalan yang soleh ataupun terus leka dengan urusan dunia dengan permainan dunia dengan hiburan dunia tak habis-habis dunia ni banyak memberi kelekaan kepada kita menyebabkan kita lupa bahawa kita berada di sini hanyalah sementara kita berada di sini hanyalah menumpang kita menumpang metang menumpang bukan lama pun sebab kita akan mati Sekali-sekala kalau kita lalu kawasan kubur Kita tengok ada kubur-kubur yang lama Kita boleh boleh cam Ini kubur lama tengok dia punya uh, Dia punya batu nisan Dia belinda dah lama-lama Mungkin setengah tu ditulis tarikh Dia punya tahun kematian Kita pun tengok eh lama dia, dia ni mati 50 tahun dah Lama dah berapa lama dia berada dalam Kubur Mungkin setengah tu dah sampai lebih 100 tahun kita hidup ke lama ni kita duduk atas dunia ni baru 40 50 60 tahun. Kalau umur kita tu itulah tapi sebenarnya kita akan berada di alam barzakh lebih lama. Kerana tiada siapa yang tahu bila bila kiamat. Itu setelah kita mati kita akan bangkit apabila ditiup sangkakala yang kedua. Yang pertama tiupan yang menyebabkan semua makhluk mati. Yang kedua, tiupan untuk membangkitkan semua yang telah mati. Jadi semasa kita masih hidup kita pun fikir bahawa kita ni masih hidup, jadi gunakan kehidupan ini untuk diisi dengan sebaik mungkin. Kemudian ditanya fa nasi syarrun? Siapakah manusia yang paling buruk? Yang paling rendah dan hina keadaannya. Man tala umurhu wa sa'a amaluhu Sesiapa yang panjang umurnya dan buruk amalan Allah Ta'ala bagi umur panjang mungkin sekarang ni Kalau umur siapa 80-90 tu Jarang sangat lah. hmm? Kalau ada pun tak lah. hmm? Hmm. Saya pun rasa simpati juga Kita kita ada baca satu berita Ada seorang penyanyi veteran Masih hidup lagi Katanya umur dah lebih 80 dia kata sekali-sekala dia tak sihat Pergi klinik Tapi kalau terima jemputan untuk menyanyi Dia akan terus menyanyi Saya pun terfikir siapa bila Sampai bila hmm. Sampai bila? hmm. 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 Cubalah beri tempoh masa kita Kita dah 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 umur dah 80 90 Allah Taala bagi dah ekstra dah umur tu. Sebab biasanya uh, kebanyakan kebanyakan umurnya antara 60-70 ialah ada yang meninggal umur 40 pun ada yang 50 lebih muda lagi pun ada hmm? tapi ada dalam hadis riwayat Alimamu Tarmizi A'maru ummati umur huh? umat tu kebanyakan manusia di kalangan umat ke umurnya baina siti nawas antara 60-70 tu kalau dah sampai 70 lebih 80-90 itu satu bonus lah Allah Ta'ala bagi Maka kita guna peluang itu untuk Lebih membanyakan amal ibadat hmm? Tapi kalau fikir masih nak Berhibur, nak menjadi penghibur Nak cari rezeki dengan cara itu hey, Kita fikir apa bekal kita lepas ni hmm? Adakah profesion yang kita pilih tu Akan dijadikan bekal untuk Untuk akhirat kita nanti hmm? <tuh> Sebab Allah Ta'ala bagi puluh hidup atas dunia ni Bukan secara secara percuma hmm. sebenarnya hidup kita atas dunia ada satu modal yang sangat besar nilainya kalau kita boleh gunakan modal ini sebaik mungkin maka kita akan meraih keuntungan yang besar tapi kalau kita tak pandai guna modal umur kita atas dunia ni maka kita akan menyesal dengan penyesalan yang sangat besar ha? dalam hadis riwayat Imam Tirmizi Nabi menceritakan penyesalan yang ditanggung oleh orang-orang kafir dalam neraka mereka menangis sehingga keluar air mata darah dan saiz mereka dalam neraka bukannya saiz macam ni besar dia, dia punya skala alam syurga neraka ni besar dia tidak kecil besar memang besar dalam hadis sahih bukhari disebut kumpulan pertama masuk syurga saiz badannya seperti Nabi Adam situna Zira'an tuluhu Ketinggian 60 hasta Kita sekarang ni kecil ha? Itu ahli syurga Ahli neraka pun sama juga Besar juga Besar juga ha? Hinggakan Hingga kan bila mereka menangis keluar air mata darah Kalau diletakkan kapal Kapal kita lihat di laut tu Kapal tu boleh berlayar di atas Dia punya pipi dia tu Kita kata kapal tu besar Ya besar tapi manusia di di syurga juga di neraka besar. Menangis sebab menyesal. Allah Ta'ala bertanya kepada orang-orang yang merugikan diri mereka sendiri kerana mereka mengsia-siakan peluang hidup di dunia dan mereka mati tidak bertaubat. Kalau orang kafir bertaubatnya dia kena masuk Islam lah. Orang Islam kalau ada buat dosa, ya dia kena bertaubat. Menyesal dan Uh, menggantikan dengan amalan-amalan salih. Dia syarat taubat, dia mesti ada amalan salih. Tak cukup sekadar bertaubat, lepas tu senyap. Diam, tak buat apa-apa. Okay. Wa man wa man wa amila salihan. Sesiapa yang bertaubat dan melakukan amalan salih. Dia tak boleh pisah ke dia tu. Bila bertaubat, dia mesti ada amalan salih. Sesiapa yang bertaubat dan dia melakukan amanah soleh fa innahu yatubu ilallahi mataba. dia telah dikira bertaubat kepada Allah dengan taubat yang, yang sebenar-benarnya hmm? tapi kalau taubat saja tak melakukan amanah soleh dia dia tak boleh nak nak apa dia nak konsisten dengan dengan perubahan yang telah dibuat ha hmm? patut ada setengah-setengah artis wanita yang dah berubah mak okay, berubah jadi berubah sikit lah. Ha? Lepas tu dia kata, oh tak boleh, saya tak boleh pakai tudung sebab saya belum bersedia. Rupanya Orang selama ni dia dah berubah daripada dulu tak menutup aurat, menutup aurat tu dia dia tidak bertaubat sepenuh hati. Kalau dia betul-betul taubat sungguh-sungguh dan dia melakukan amanah salih, dia tidak akan kembali kepada cara hidup jahiliah yang sebelumnya. Jadi perubahan daripada dia dah berubah jadi baik baik sikit lah daripada sebelumnya tiba-tiba tinggalkan yang baik rupanya dia tak isi kehidupan dia dengan amalan salih hmm? orang begini kita bukan marah sebenarnya kita simpati ha? dan kita boleh kena usahakan untuk mereka berubah dengan lebih baik siapa-siapalah ha? cuma contoh sebut tu yang boleh mudah untuk kita kita kenal hmm? Adapun orang-orang yang berada dalam raka apabila mereka diseksa lalu mereka menjerit dengan kata mereka boleh rujuk dalam surah fatir eh? wahum yastarikhuna fiha mereka menjerit ha? menjerit melaung dengan kuat rabbana akhrijna na'man salihan wahai tuhan kami keluarkan kami daripada neraka kami mahu melakukan amalan saleh na'man amal salihan ha? ghaira allazi kunna na'man na iaitu tidak sama dengan amalan yang kami buat dulu. Dulu kami buat amalan yang tidak baik. Kami berjanji kalau keluar daripada neraka kami nak buat amalan yang soleh. Allah Taala tanya kembali mereka dengan pertanyaan dalam bentuk nak menyakitkan hati mereka. Awalam nu'ammirkum mayatadzakkaru fihi man tadhakkar. Tidakkah aku sudah berikan umur kepada kamu, mu tak khabar lagi kau? Kalau bahasa Kelantan mu tak sedar lagi kau. Ha? Nak hidup berapa tahun lagi? Aku dah bagi umur kepada kamu. Lama kamu hidup tu. 60, 70, 80 tahun lama. Jangka hayat itu sudah cukup untuk ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar untuk mengambil peringatan dengannya oleh orang-orang yang mahu ambil peringatan. Kalau bahasa Kelantan kah, ke, kalau mu nak kabar nak sedar, lama dah mu kabar, dah mu tak kabar-kabar juga. Di bahasa Kelantan ni khabar ni dia banyak maksudnya. ya. Macam mana dia mau lama tak dengar khabar. Ha? dia rasa-rasa dia dia di sekitar tak khabar dan lah itu. Ha? Lain kan. Lama tak dengar khabar dia. Khabar-khabar dia lah duduk sekitar tak khabar dia. Lain tu. Lain tu. Tak dengar khabar, tak dengar berita. Khabar-khabar sedar-sedar. Dia dalam keadaan tidak sedarkan diri. Sebab sakit berat. Hmm? Tapi oleh kerana dia masa di dunia dia tak tak guna tak fikir bahawa itu adalah peluang untuk dia beramal ibadat Allah Taala tanya awalam nu'ammirkum pun tak sedarkah aku beri kepada kamu umur yang begitu lama di dunia kalau kamu mahu berfikir untuk sedar dan ingat kamu dah boleh fikir waja'akumun nadhir dan telah datang kepada kamu rasul yang memberi peringatan <tuh> <tuh> Jadi sama samalah kita ambil peringatan ini untuk kita pertama sedarkan diri kita sendiri yang kedua kita cuba nak tarik orang lain sebab ramai dah orang-orang yang yang kita kenali yang saya kenali secara peribadi rakan-rakan kita ada setengah-setengah tu kita tengok tak ada perubahan hidup dia walaupun setengah tu saya tengok tu dah dah uh, dah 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 bersara dah pencing setengah tu dah lebih 10 tahun tapi dia masih tidak mesra masjid. Dia boleh pergi ke situ ke sana ke sini, tapi masjid dia tak mari. Dia tak mahu terlibat dengan majlis ilmu, tak mahu solat Jumaat. Dia dia rasa sangat sangat rugi. Kita pula rasa sangat sangat rugi kalau kita tak boleh tak boleh buka pintu hati dia. Sebenarnya hidayah tu Allah Taala yang beri. Cuma usaha kita tu usaha untuk memudahkan hidayah tu sampai kepadanya. <tuh> itu taubat, amanah soleh apa mati. Tadi sedekah pun dah disebut, sedekah. Bak sedekah. Kita tak boleh tangguh dalam bak sedekah ataupun infak. Orang-orang yang apabila datang kematian dia akan berkata, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib wahai Tuhan." tidak bolehkah kalau aku ditangguhkan kalau engkau menangguhkan aku kepada tempoh yang sedikit lagi <tuh> maksudnya kalau di, diberi sikit lagi umur aku mungkin sehari dua lagi untuk fa asaddaqa as untuk aku bersedekah <tuh> wa akum minas salihin dan jadilah aku di kalangan orang yang yang saleh <tuh> Adapun amanah soleh ni bukan untuk orang yang telah telah veteran ah sepatutnya anak-anak muda yang ada kesedaran pun sama juga sebab lah kita tak tahu bila kita kita mati di antara orang yang beruntung adalah orang yang semasa zaman mudanya lagi dia hidup dengan beribadat kepada Allah seorang anak muda yang baik yang dapat uh, apa dia keistimewaan diletakkan di tempat yang teduh semasa berada di padang mahsyar dalam keadaan manusia yang begitu ramai mataharinya sangat dekat panasnya itu tak boleh nak cerita sab'atun allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu ada tujuh golongan manusia yang Allah Ta'ala teduhkan mereka di bawah teduhan arasnya pada hari yang tidak ada Tuhan kecuali teduhannya salah satunya syabun nasha'a fi ibadatillah seorang anak muda yang hidup membesar beribadat kepada Allah nasha'a fi ibadatillah kalau kesedaran tu ada ketika masih muda maka ia sesuatu yang sangat sangat baik kesedaran tu dia mari atas kita berfikir kita cari jalan untuk kita renung diri kita kita melihat orang lain bahawa setiap yang hidup ini ada ada nyawa di sebalik Kita adalah kita, kita tak boleh jadi orang lain dan orang lain adalah dia, dia tak boleh jadi kita. Hmm? Apa yang ada pada kita yang Allah Taala tentukan untuk untuk kita. Bila kita mati tak ada lah Kemudian dunia dia diganti dengan orang lain, nyawa yang lain, roh yang lain. Hmm? Cuma masing-masing bila kita sudah pergi kita akan bawa diri kita kita bawa amalan kita dan kita akan dipersoal secara seorang demi seorang. Oh tahu tu kita kena ingat tu. Kita akan bertemu dengan Allah sebagaimana asalnya kita ni seorang. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Sesungguhnya kamu akan datang kepada kami secara bersendirian. Maksud bersendirian antara kita dengan orang lain tak ada kaitan. Kita adalah kita. Dan yang akan dipersoal adalah segala amalan kerja buat kita atas dunia. Pada hari di mana yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Ingatlah pada hari di mana seseorang tu akan mendapati apa yang apa yang telah dia lakukan daripada kebaikan itu muhdara akan di dihadirkan di depannya dia akan lihat segala kebaikan yang pernah dia buat begitu juga hak suh hak jahat buruk pun ada juga dengan rahmat Allah jika si hamba tu layak di, di diberi keampunan hak hak suh yang buruk tu di, dipadamkan tak ada dihapuskan ada pun orang yang banyak kejahatannya tawaddu anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida dia merasa sangat suka kalau antara dia dengan hari kiamat tu jauh. Tapi tak bolehlah sebab dia, akan lalui alam. Alam di mana dia akan dihisap dan akan diberi balasan. Nah, jadi gunakan peluang hidup ni bukan setakat amalan soleh untuk kita tapi amalan soleh yang pahalanya berterusan. Satu lagi kita jangan lupa. Ha? Kita kena tinggalkan satu Paling kurang pun satu legasi ha? Legasi ni satu Satu perkara yang bila kita buat Amalan dia tu tak putus aman Dia punya pahala dia ha? Kalau kalau tarah kita ni Membanyakan sedekah Dalam bentuk sedekah yang diwakafkan Waktu yang kita boleh buat ha? kita nak bagi sumbang ilmu dalam bentuk tulis kita tidak sehebat ulama-ulama dahulu yang boleh karang kitab yang tebal-tebal jilid-jilid dan kitab tu di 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 warisi oleh generasi selepasnya maka mereka mendapat pahala atas berapa ramai orang yang dapat manfaat daripada ilmu yang ditinggalkan adapun kita kita boleh guna sedikit sebanyak harta benda yang kita miliki untuk kita infakkan dalam bentuk wakaf supaya pahala tu sentiasa berterusan walaupun kita dah mati nanti tapi kita masih dapat pahala tu terutamanya hak saya nampak kalau ada peluang-peluang untuk kita sedekah pembinaan masjid ada tempat-tempat di mana masjid yang lama terpaksa diubah suai baikku kita guna peluang tu untuk beri sedikit sumbangan kita sekurang-kurangnya ada juga saham akhirat kita yang pahalanya berterusan selagi masjid tu digunakan kita pun tak tahu berapa lama masjid digunakan maka kita akan dapat pahala yang yang berterusan dan orang yang paling banyak pahalanya pahala dan betul legasi ni adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون وان انك لاجر غير ممنون sesungguhnya bagi engkau ya muhammad pahala yang tidak putus-putus kenapa nabi dapat pahala tidak putus-putus sebab semua nilai kebaikan dalam agama ni dia yang bawa dia yang ajar kepada kita solat kita ibadat kita yang lain dia yang ajar bila kita lakukan Kita dapat pahala Nabi pun dapat juga Sebab dialah yang Yang Menjadi Muallim yang mengajar Kita akan segala ajaran-ajaran agama. -ajaran Jadi biar ada perkongsian pahala Untuk kita Kita dapat kebaikan bersama Di akhirat nanti Dan orang beriman pun sama juga Orang beriman yang ambil peluang ni pun dapat macam tu juga Kita baca dalam surah apa dia Surah والتين والزيتون لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم ردناه أسفل Illa الذين آمنوا وعملوا الصالحات Falahum أجر غير ممنون فلهم أجر غير ممنون Melainkan orang-orang beriman, beramal salih Maka bagi mereka pahala yang tidak putus-putus Orang beriman, beramal salih Pun dapat pahala yang tidak putus-putus Atas betul amalan-amalan yang Tadi lah macam contoh wakaf tadi kita berkongsi nasihat agama kita berkongsi kebaikan yang kita buat maka kebaikan itu ditiru dan diikuti oleh orang lain maka kita mendapat kebaikan atas apa yang kita buat dan apa atas apa yang kita kongsikan dengan orang lain addal alal khairi kafa'ilihi orang yang menunjukkan kepada kebaikan maka dia mendapat pahala seperti orang yang melakukannya Orang yang menunjukkan kepada kebaikan Dia dapat pahala seperti orang yang Yang melakukannya Baik kita berhenti setakat tu Dah tujuh setengah hari ni Ada soalan Ada soalan Amalan yang biasa kita jaga tu kita kena jaga dengan istiqamah. Kalau biasa kita tak kalau boleh tak tak mahu tertinggal solat subuh berjemaah, ya, itu yang perlu kita jaga. Kalau setiap hari Jumaat kita usaha untuk baca surah Al-Kahfi, ya, setiap hari Jumaat kita akan cuba baca. Atas dalil yang khusus menyatakan kelebihannya. Mungkin setiap pagi setiap hari tu adalah wirid-wirid Ayat-ayat tertentu yang kita pilih untuk kita baca Surah Al-Dukhan, Surah al mulk Kita ambil peluang tu untuk Tetap baca hmm? Sebenarnya kita boleh buat Kalau kita no lah. Kalau kita taksi Taksik. Tak ada, tak jadi oh, kalau tak Taksi Taksik, kan, tak ada Pilihan tu di tangan Tangan kita, mintalah kepada Allah Kekuatan supaya kita boleh istiqamah Ataupun konsisten melakukan amalan-amalan salih sehingga kita mati dalam keadaan yang baik yang disebut husnul khatimah elok kesudahan dan akhirnya kita dimasukkan di kalangan hamba-hamba Allah yang salih Allahumma adkhilni ataupun Allahumma adkhilna Ya Allah masukkanlah aku masukkanlah kami semua di kalangan fi'i ibadika salihin di kalangan hamba-Mu yang salih Wallahu a'lam subhanakallahu bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. <tuh> wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.